Hai, Assalamualaikum murid-murid. Kembali bersama Cikgu Umi. Hari ini kita akan belajar tajuk yang baharu, iaitu idea tersurat. Apa yang dimaksudkan dengan idea tersurat? Idea tersurat ialah idea-idea yang dinyatakan atau dipaparkan dengan jelas dalam petikan. Sebelum kita mendapatkan idea tersurat, mari kita membaca petikan terlebih dahulu. Petikan yang akan dibaca ialah berkaitan kebersihan makanan. Keluarga Alia mementingkan kebersihan makanan. Emak menutup makanan dengan tudung saji. Ayah menyimpan makanan di dalam peti sejuk. Alia membasuh buah-buahan sebelum dimakan. Kakak memastikan tin makanan tidak kemik. Okey murid-murid, sekarang mari kita mencari idea tersurat dalam petikan tadi. Apakah idea tersurat bagi cara-cara memastikan kebersihan makanan? Emak menutup makanan dengan tudung saji. Jadi, idea tersurat dalam ayat ini ialah menutup makanan dengan tudung saji. Idea tersurat dalam ayat kedua pula ialah menyimpan makanan di dalam peti sejuk. Idea tersurat dalam ayat yang ketiga pula, membasuh buah-buahan sebelum dimakan. Idea tersurat dalam ayat yang terakhir ialah memastikan tin makanan tidak kemik. Baiklah murid-murid, setakat ini sahaja pembelajaran kita. Jumpa lagi pembelajaran yang seterusnya. Assalamualaikum. Bye.